Terima kasih Nurul, salam sejahtera. Seramai 36.106 orang calon sijil pelajaran Malaysia SPM 2018 di Sarawak akan menduduki peperiksaan tersebut bermula esok 13 November 2018. Timbalan Pengarah Pendidikan Sarawak, Abang Mat Ali Abang Masagus menerusi kenyataan medianya mendedahkan daripada jumlah itu 33.645 orang merupakan calon sekolah menengah kebangsaan SMK 1,063 orang calon sekolah menengah swasta dan 1,398 calon pula merupakan calon persendirian. Calon-calon berkenaan akan meriduki periksaan di 275 pusat periksaan meliputi 212 pusat SMK, 13 pusat sekolah menengah swasta dan 50 pusat persendirian seluruh negeri. Seramai 277 orang penyelia kawasan dan 2,140 orang pengawas telah dilantik untuk mengendalikan perperiksaan berkenaan yang akan berlangsung sehingga 13 Disember 2018. Semua calon diingatkan supaya membawa kad pengenalan atau kad perakuan serta slip kemasukan calon semasa menduduki perperiksaan SPM. Masalah pengula, penyalahgunaan dadah di kawasan luar bandar perlu ditangani sebaik mungkin bagi mengelak ia daripada terus membinasakan masyarakat terutama golongan belia. Menteri Muda Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak, Rosie Yunus berkata, pembangunan yang semakin rancak, khasnya dari segi infrastruktur, tidak dinafikan turut memudahkan aktiviti tidak sihat berkenaan menular masuk ke kawasan luar bandar. Katanya sindiket pengedaran dadah kini semakin licik dengan menjadikan masyarakat di kawasan luar bandar sebagai sasaran baru mereka. Justru golongan belia diingatkan supaya tidak terjebak dengan najis dadah yang bukan sahaja akan merosakkan diri tetapi juga mengundang masalah sosial dan jenayah. Rozi berkata demikian pada program Transformasi Belia, Kawan Ku Sayang, Keluarga Ku Sayang, Anjuran Kementerian Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan Belia dan Sukan dengan kerjasama seberkas negeri Sarawak di Niah Miri. Seramai 42 orang peserta menyertai program tiga hari itu. Festival Inovasi dan Kreativiti Islam 4.0 yang diadakan di sebuah pusat beli belah di Bandaraya Kuching melabuhkan tirainya petang semalam. Majlis penangguhan festival itu disempurnakan oleh Menteri Muda Utiliti Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi. Pada majlis tersebut, beliau turut melancarkan wakaf ilmu dalam talian dan mengagihkan wakaf ilmu kepada wakil pusat-pusat beli belah di sekitar Bandaraya Kuching. Festival Anjuran Pusat Islam Antarabangsa IIC selama enam hari itu sarat dengan pelbagai aktiviti antaranya pembukaan stesen book drop untuk wakaf ilmu dengan tujuan untuk menggalakkan masyarakat Sarawak menderma buku. Turut dilangsungkan ialah aktiviti kocek bijak pentingnya menyimpan wang dengan peserta aktiviti diberi penerangan mengenai pentingnya menabung. Penyertaan daripada pelbagai peringkat umur termasuk kanak-kanak tadika juga dijalankan termasuk menyelami pengalaman sains, simulasi haji dan mewarna batik manakala bagi peringkat pelajar sekolah pula diadakan aktiviti seperti sesi perkongsian aiming high and make a difference. Antara tetamu yang dijemput untuk memberikan perkongsian ialah Gerald Kerry Gimang iaitu pelajar tingkatan 3, Maktab Pendah Sains Mara Kucing yang akan mewakili Malaysia dalam International Junior Science Olympiad di Botswana bulan depan. Kerajaan negeri memperuntukkan RM100,000 untuk projek pendawaian semula rumah panjang Mokeng di Sibuti yang akan dimasukkan dalam senarai projek tahun 2019-2020. Ahli Parlimen Sibuti Luka Nisman Awang Sauni berkata projek berkenaan merupakan hadiah istimewa daripada Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg sebagai menghargai sokongan padu mereka terhadap kepimpinan negeri selama ini. Berucap pada kanibal mini Lan Berambih, rumah Mokeng di Sibuti Miri, beliau yakin lebih banyak projek pembangunan akan dilaksanakan di kawasan itu dengan adanya peruntukan besar yang dihususkan kepada kawasan luar bandar pada Belanjawan Sarawak 2019. Katanya Kerajaan Negeri komited untuk meningkatkan pendapatan negeri bagi membantu rakyat termasuk meneroka sumber pendapatan baru menerusi pengenalan cukai jualan 5% ke atas produk petroleum. Dalam majlis itu, beliau turut mengumumkan peruntukan RM5,000 masing-masingnya kepada Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Kebangsaan Ulus Satap dan Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Rumah Mokeng serta RM3,000 masing-masing kepada Persatuan Belia dan Biro Wanita Rumah Mokeng. Lebih 5,000 pengunjung hadir memeriahkan Pesta Lumpur Bebuak di Kampung Meritam Limbang. Wali Kota Majlis Daerah Limbang, Kaunselor Sufian Mohad berkata, dengan jumlah pengunjung yang mencapai sasaran itu membuktikan Taman rekreasi lumpur bebuak berpotensi dijadikan tarikan utama pelancong. katanya pengisian program yang mengetengahkan aktiviti atau permainan setempat antara faktor keterujaan orang ramai untuk datang ke pesta tersebut. Beliau yakin penganjuran yang lebih teratur pada pesta akan datang mampu menarik lebih ramai pengunjung tempatan dan luar sekaligus mempromosikan lumpur berbuak sebagai antara produk utama pelancongan di Limbang. Pertamanya yang paling penting bagi kita adalah penambahbaikan dari segi mempelbagaikan aktiviti bukan tertutup kepada penduduk kampung dan untuk orang limbang tapi kita buka untuk ke masyarakat luar terutamanya daripada negara Brunei Darussalam. Konsilia Sufian berkata penambahan aktiviti sukan lasak antara yang akan diberi fokus pada masa akan datang selain penambahbaikan prasarana untuk keselesaan pengunjung. Pesta lumpur berbuat selama dua hari itu yang memasuki edisi ketiga penganjurannya tahun ini menyediakan lebih 10 aktiviti antaranya tarik tali tiga penjuru, bantal palok, memanjat tiang licin, mesti lumpur bebuak dan flying fox. Lumpur bebuak limbang terbaik. Permainan catur perlu diperluaskan lagi dalam kalangan generasi muda, terutama kanak-kanak dalam usaha meningkatkan keupayaan dalam pemikiran kritis. Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Len Talif Saleh berkata, permainan catur juga berpotensi menajamkan lagi daya pemikiran sekaligus dapat membantu dalam meningkatkan kemahiran menyelesaikan masalah. Beliau berkata demikian pada majlis pertandingan catur terbuka Anjuran Kelab Catur Universiti Malaysia Sarawak Unimas di Kota Semerahan. Datuk Lin Talib turut memuji usaha pihak Winimas dalam penganjuran pertandingan tersebut yang beliau sifatkan selari dengan usaha kerajaan mencukil lebih ramai bakat profesional dalam permainan catur. Seramai 150 peserta daripada lima buah negara termasuk Indonesia dan Brunei serta Tuan Rumah Sarawak mengambil bahagian dalam pertandingan dua hari itu. Seramai 12 peserta bintang kecil 2018 tiba di Bandaraya Kuching, Sarawak semalam. Mereka terdiri 6 peserta dari Semenanjung, 3 masing-masing dari Sabah dan Sarawak. Ketibaan peserta tersebut disambut oleh Jawatan Kuasa Pertandingan Bintang Kecil 2018 yang diketuai oleh penolong pengarah Seksyen TV Irma Ketika Zaini yang mewakili Timbalan Pengarah Penyiaran Sarawak Faridah Sudung di lapangan terbang antarabangsa Kuching. Konsert pertama akan berlangsung pada 17 November ini dan konsert kedua dijadual pada 24 November di Auditorium Piramli RTM Kuching. Kemuncak Bintang Kecil 2018 pula akan diadakan di Stadium Perpaduan Petra Jaya Kuching pada 1 Disember depan. Pertandingan itu akan disiarkan secara langsung melalui stesen radio Sarawak FM, National FM dan secara dalam talian di www.rtmsarawak.gov.my/ selain secara langsung di TV2 bermula 8.30 malam. Pasukan Thailand Johor mempertahankan kejuaraan Cross Country Team Relay Seoul International Mountain Bike Challenge SIMBC 2018 dalam kategori Mayors Challenge Trophy. Tempat kedua dikuasai pasukan berbasikal Kazakhstan dan tempat ketiga dirangkul pasukan Sabah. Dalam siri Asia Mountain Bike, Arihiro Mayashi dari Jepun menjuarai kategori junior diikuti Kim Yu King dari Kazakhstan di tempat kedua dan tempat ketiga dimenangi Kirati Suprasai dari Thailand. Hadiah kepada pemenang disampaikan oleh Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan Belia dan Sukan, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah. Penganjuran kali ke-15 SIMBC 2018 menyaksikan penyertaan lebih 100 pelumba terdiri dari seluruh Malaysia termasuk beberapa negara luar antaranya Taiwan, Jepun, Filipina, Indonesia, Thailand, Australia, Brunei dan Singapura. Anjuran Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU, SIMBC 2018 mempertandingkan tiga kategori iaitu Cross Country Olympics XCO, Individual Downhill DH dan Team Relay XCR. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nurul di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih.